Jadi kalau kita fokus balik dekat season yang pertama dulu, kita just recap je lah. So watak utama kita dah dapat keluar daripada dunia Squid Game tu, dekat arena dia tu, and dia dah tukar warna rambut dia warna merah, and dia pun dah plan nak keluar lah daripada kawasan tu. Tiba-tiba dia nampak ada satu lagi player, satu lagi employee ataupun pekerja yang masih lagi tengah recruit player pada waktu tu. Jadi kita pun stop dekat situ. Sekarang, apa yang specialnya tentang Squid Game ni lah, Squid Game ni ambil masa hampir 10 tahun untuk dipublish. Creator of Squid Game ada mention yang dia dah plan nak keluarkan Squid Game ni tahun 2009 lagi. Tapi dia terpaksa tunggu 10 tahun kerana tak ada siapa yang nak keluarkan, nak publish ataupun nak create, nak direct that movie. So akhirnya selepas 10 tahun, 2019, kita dapat Squid Game season yang pertama. Dan suddenly benda ni like boom, dia memang like meletup terus, betul viral dekat Malaysia. Dan ni membuatkan creator of Squid Game terkejut lah. Dia macam like, okay, saya tak ada plan langsung nak buat season 2 sekarang ni. And tiba-tiba benda tu menaik, sekarang saya kena buat lah season 2. And bukan creator of Squid Game saja, CEO of Netflix sendiri, dia suka hati dia je, dia keluar ke depan, dia cakap, okay, Squid Game yang pertama berjaya, kita orang akan keluarkan Squid Game season 2, Squid Game season 3, sebab kita orang nak keluarkan merchandise supaya saya dapat duit, supaya saya bertambah kaya. And creator kepada Squid Game sendiri ada kata yang dia agak terbeban sebab macam nak kena keluarkan season 2. And creator of Squid Game ni, dia lah solo writer. So dia seorang je yang tulis the whole cerita of Squid Game. Jadi bayangkan beban yang dia perlu hadapi untuk create Squid Game season yang kedua, season yang ketiga, and macam mana dia nak kekalkan hype daripada Squid Game yang pertama. Sekarang kita fokus on pelakon-pelakon dia pula. 067, watak main character untuk perempuan kita. Jadi dia ada katalah, dia ceritakan yang bagi dia, dia rasa macam ramai yang buat teori bahawa dia tak mati, watak dia tak mati. Tapi for her, dia rasa macam dia nak watak dia mati. Dia happy yang watak dia mati kerana bagi dia, dia rasa macam watak tu dah tinggalkan that one effect yang betul-betul bagi kesan kat kita. And imagine tiba-tiba season 2, oh, dia tak mati lagi sebenarnya. So pelakon ni rasa macam tak ada quality in that character. Tapi pelakon perempuan tu ada mention, macam ni kalau ada twin, ada adik perempuan maybe. And dia ada adik lelaki juga. So maybe adik lelaki dia akan masuk untuk Squid Game season yang kedua. Mungkin. Yang seterusnya ialah pelakon, which is Gong Yoo. Ha, confirm ramai tengok Squid Game ni, dia macam like, macam kenal lah dia ni kan. Ha, daripada Train to Busan. And dia betul-betul bawa that quality character lah dalam Train to Busan. And even untuk Squid Game, walaupun dia ada untuk beberapa minit je dalam tu, and dia just like main tampar-tampar je. Yang terakhir lah, main character kita, confirm dia akan ada. Dan dia sendiri cerita, yes, main character ni akan masuk semula ke dalam arena Squid Game season yang kedua. Sekarang ni, macam ni kalau saya cakap yang kita semua ada peluang untuk terlibat sekali, untuk menyumbang kepada Squid Game season yang kedua. Seperti yang saya cakap tadi, creator of Squid Game season yang kedua merupakan solo writer. And creator ni sendiri dia kata, saya suka sangat dengan teori-teori dekat YouTube. Saya suka dengan apa-apa yang saya nampak dekat Twitter tu. To the point yang dia rasa macam dia nak apply benda tu dalam movie dia. Contohnya, kad biru dengan kad merah yang diorang gunakan waktu main tu. So ramai yang kata kalau kita pilih kad merah, kita akan jadi pekerja, employee yang pembunuh tu. Whereas kalau kita pilih kad biru, kita akan jadi pemain. Ha, itulah antara teori-teori yang dikatakan akan dimasukkan, diapplykan by creator of Squid Game sendiri. Jadi bagi mereka dekat luar sana, tak kira dalam Malaysia, Korea ke Amerika ke, tulis idea anda, publish and pastikan dia nampak. And maybe kita boleh masukkan pemain-pemain daripada Malaysia juga. Maybe.